Selamat pagi kepada semua penonton. Pagi ini kita bersama sekali lagi live. Tajuk yang hangat hari ini, Petua Mudah Hamil, iaitu kita akan membincangkan tentang petua berguna bagi pasangan yang merancang untuk hamil. Untuk makluman semua, Facebook MyGynae diwujudkan untuk memberikan informasi terkini berkaitan masalah sakit puan kepada masyarakat umum sekaligus meningkatkan ilmu pengetahuan asas berkaitan sebarang masalah wanita. Saya Dr. Tiew Ming Ping sebagai moderator untuk webinar kali ini dan bersama dengan saya merupakan tetamu kehormat yang namanya Dr. Chua Xiao Chuan, pakar obstetrik and gynecology dan fellow perubatan reproduktif di Hospital Raja Permaisuri Bainon Ipoh. Sedikit latar belakang beliau, Dr. Chua mendapat ijazah kedoktoran daripada College Melaka Medical pada tahun 2009. Seterusnya, beliau menyambung pelajaran dalam bidang Master Obstetrik and Gynecology di Universiti Malaysia dan berjaya menamatkan pengajian pada tahun 2018 dan juga pengajian Member of Royal College Obstetrik and Gynecology dari United Kingdom pada tahun 2022. Beliau telah bekerja di beberapa hospital kerajaan sebagai pakar obstetrik and gynecology dan sekarang beliau sedang melanjutkan pengajian subkepakaran perubatan reproduktif di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia sejak 2021. Beliau juga telah mengaji di salah satu pusat reproduktif yang terkenal di Australia Barat pada tahun 2022 selama 1 tahun. Tanpa membuang masa lagi, jadi Dr. Chua, kita akan berbicara secara santai-santai pada pagi hari ini mengenai tajuk Petua Mudah Hamil. Peserta boleh mengemukakan soalan yang berkaitan di ruangan komen Facebook MyGynae. Seksi soal jawab akan berlangsung pada akhir webinar ini. Marilah kita jemput Dr. Chua. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih Dr. Tiew untuk pengenalan dan terima kasih kepada MyGynae yang menganjurkan sesi webinar ini dan memberi peluang kepada saya untuk berbincang tajuk hari ini. Dan saya berharap ia boleh memanfaatkan kepada semua penonton. Okay, rangka topik saya hari ini merangkumi definisi ketidaksuburan, punca-punca atau sebab ketidaksuburan dan cara-cara yang boleh diamalkan untuk meningkatkan peluang untuk hamil. Slide saya dalam bahasa Inggeris tetapi saya akan terangkan dalam bahasa Malaysia dan campur sedikit dengan English. So, apakah? Dr. Chua, boleh jelaskan kepada semua penonton apakah maksud ketidaksuburan? Bilakah kita nak kata seseorang itu menghadapi masalah ketidaksuburan? Alright, ketidaksuburan mempengaruhi 1 dalam setiap 6 pasangan iaitu lebih kurang 17.5% di sedunia. Dan ketidaksuburan ini boleh dikategorikan kepada 2 iaitu primary subfertility di mana pasangan masih tidak mengandung selepas 12 bulan percubaan untuk hamil walaupun telah melakukan hubungan seksual yang kerap iaitu setiap 2 hingga 3 hari sekali. Manakala secondary subfertility adalah didiagnos apabila pasangan gagal hamil semula selepas mendapat zuriat. So, apa yang biasa berlaku adalah lebih 80% of pasangan in the general populasi akan mengandung dalam 1 tahun jikalau wanita itu berumur 40 dan ke bawah dan mereka tidak menggunakan kaedah perancangan atau kontrasepsi dan melakukan hubungan seksual yang kerap iaitu 2 hingga 3 hari sekali. Daripada mereka yang tidak hamil pada tahun pertama, lebih kurang 50% pasangan akan mengandung pada tahun kedua. Maksudnya 90% pasangan akan mengandung dalam masa
2 tahun. Boleh ke doktor menerangkan apakah punca atau penyebab ketidaksuburan? So, punca ketidaksuburan ini boleh dibahagikan kepada faktor wanita dan lelaki. 30-50% adalah punca dari wanita dan 20-30% dari lelaki, manakala 20-30% adalah kombinasi lelaki dan wanita. Terdapat juga selepas investigasi pasangan perempuan atau lelaki adalah difound normal dan keadaan ini dipanggil unexplained infertility di mana mempengaruhi about 25%. So, untuk yang punca perempuan adalah boleh disebab oleh masalah ovary seperti hormon yang tidak balance, polycystic ovarian syndrome, obesity ataupun ovarian reserve yang menurun. Dan fallopian tube also kalau ada blockage disebabkan oleh endometriosis iaitu lapisan tisu dalam dinding rahim dijumpai di luar rahim seperti ovari, pelvis, puni kencing dan juga penyakit kelamin yang menyebabkan sumbat pada fallopian tube dan juga masalah rahim seperti fibroid yang sangat besar yang menghalang penampilan janin ataupun ada septum di dalam rahim. Untuk yang punca lelaki, usually adalah sebab sperma problem disebabkan oleh varicocele, pernah ada trauma dekat scrotum atau testis, masalah diabetes, penyakit kelamin and also obesity dan juga masa umur makin meningkat menjadikan hormonal imbalance, also some erectile dysfunction ataupun genetic problem lelaki atau syndrome. So, gambar ini menunjukkan di mana kadar kesuburan di seluruh dunia ini semakin menurun jika berbanding dengan zaman atuk nenek kita dan juga zaman sekarang. Di mana dulu zaman atuk nenek kita ada 8 sampai 10 orang anak tapi sekarang 1 sampai 2 orang anak sahaja. Dan apakah statistik di negara kita? So, di Malaysia, kadar kesuburan atau kelahiran untuk setiap wanita juga menurun years by years. Di mana anda boleh nampak dari tahun 1960 dari 6.4 orang anak dilahirkan oleh setiap wanita telah menurun ke 4.1 pada tahun 1980 dan ke 2.9 pada tahun 2000 dan yang terkini 2023 kepada 1.6 orang anak sahaja yang dilahirkan oleh setiap wanita secara purata. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita dengar apakah cara seseorang boleh mengamal supaya meningkatkan peluang untuk hamil. So, marilah kita berbincang langkah-langkah untuk meningkatkan peluang untuk hamil. So, pertama adalah kekerapan dan masa hubungan seksual. So, anda perlu melakukan hubungan seksual setiap 2 hingga 3 hari untuk mengoptimasikan peluang untuk hamil, terutamanya pada waktu ovulasi. So, apakah itu ovulasi? Ovulasi merupakan satu fenomena biologi di mana telur yang berada di dalam ovari keluar selepas matang untuk disenyawakan dengan sperma. Dan telur mempunyai masa sekitar dalam 12 sampai 24 jam sahaja, manakala sperma boleh hidup di antara 3 hingga 5 hari dalam rahim wanita. Dan sekiranya tiada persenyawaan berlaku, sel tersebut akan mengalami fasa peluluhan dan dinding rahim yang menebal akan jatuh sebagai darah haid. Nah, untuk wanita yang mempunyai kitaran haid yang teratur, biasanya masa ovulasi adalah terjatuh kepada hari 13 atau 14. Jika berlakunya persenyawaan, janin akan berkembang dan diangkut ke dalam rahim melalui fallopian tube
dan menampil di dinding rahim. So, apakah ovulasi simptom yang seseorang wanita boleh memberi pemerhatian kepada tubuh badan? So, cuma saya ingin mengingatkan bahawa bukan setiap wanita akan mengalami simptom yang sama atau semua simptom yang ada, tetapi anda boleh memerhatikan simptom yang seperti yang disebutkan. So, simptomnya termasuk nausea di mana seseorang rasa loya, sakit pada bahagian bawah perut masa ovulasi atau dorongan seks yang meningkat, keputihan yang cair, bau rasa lagi sensitif berbanding dengan biasa, dan breast also jadi lebih sensitif, dan juga some spotting tetapi ini jarang berlaku, dan juga peningkatan suhu badan. Salah satu simptom yang saya terangkan tadi adalah yang lendir ataupun keputihan yang cair, dan simptom ini lebih ketara berbanding dengan lain. So, masa ovulasi, we can see the changes of the lendir dari cervix. So, selepas kita run head, biasanya akan rasa sangat kering dan tiada lendir. Pada hari yang ke-7 sampai 9, dia boleh jadi lagi creamy. Dan hari 10 sampai 12 akan jadi rasa basah dan juga berair. Dan hari ke-13, ke-14, lendir, seiras, putih, telur mentah dan juga berair. Apakah nasihat doktor kepada pasangan bukan sahaja wanita tetapi juga lelaki tentang pengubahsuaian gaya hidup, dan adakah ia sangat penting untuk pasangan yang sedang cuba untuk hamil? Right, so we move on to number 2 for the alcohol. Untuk non-Muslim, dinasihatkan tidak minum lebih daripada 1 atau 2 unit alkohol dalam 1 atau 2 kali seminggu, dan juga mengelakkan episod yang mabuk di mana ini boleh memudaratkan janin yang sedang berkembang. Dan pengambilan alkohol yang berlebihan boleh memudaratkan kualiti air mani. So untuk number 3 is the merokok. So merokok ni boleh mengurangkan kesuburan. Passive smoking maksudnya yang seseorang tidak merokok tetapi dia terhidu rokok yang di sekelilingnya, juga pun boleh menjejaskan peluang untuk hamil. Dan merokok akan menurunkan kualiti sperma sebab sperma itu sangat sensitif kepada suhu ataupun yang toksik-toksik yang di-create oleh tubuh badan. Dan berhenti merokok akan meningkatkan kesihatan umum dan juga improve quality of the sperma. Merokok semasa mengandung pula telah dikaitkan dengan pelbagai masalah kesihatan termasuk kelahiran pramatang, low birth weight iaitu bayi yang dilahirkan kurang daripada 2.5 kg pada masa term, dan sudden infant death syndrome atau cot death, dan juga meningkatkan kebangkarian keguguran. Apa kata tentang the caffeinated beverage like caffeine? So, setakat ini tiada lagi kajian yang konsisten tentang perkaitan antara pengambilan minuman kafe seperti teh, kopi, some soft drinks dan masalah kesuburan. Tetapi berdasarkan European Food Safety Authority, untuk wanita yang hamil dan juga wanita yang cuba hamil, maximum of 200 mg kafein sahaja diserukan, iaitu 2 cawan kopi atau 3 cawan teh, dan 1 cawan adalah 170 ml sahaja. Namun begitu, untuk sesiapa yang menjalani treatment IVF, kalau pengambilan kafein telah menunjukkan dia boleh menurunkan kejayaan IVF. So, during the treatment may not recommend kurangkan ataupun jangan ambil kafein.
What about obesity? So, number 5, wanita yang mempunyai BMI yang melebihi 30 atau ke atas akan mengambil masa yang lebih lama untuk hamil. Apa yang boleh dilakukan adalah untuk kurangkan berat badan, okay, dan juga dinasihatkan untuk menyertai program berkumpulan senaman dan nasihat pemakanan di mana seseorang boleh dapat motivasi dan juga lagi semangat antara satu sama lain untuk berjayakan proses kurang berat badan. Selain daripada itu, lelaki juga sesiapa yang ada BMI yang melebihi 30 ke atas pun mengalami penurunan kesuburan. So, apakah itu obesity dan macam mana kita nak tahu sama ada BMI kita adalah dalam lingkungan yang normal, overweight or obese? There is a guideline which is the obesity classification according to WHO dan Asia Pacific guidelines. Tapi Malaysia is the Asian country, so kita follow yang Asia Pacific guideline di mana BMI yang kurang daripada 18.5 adalah underweight. Dan 18.5 ke 22.9 adalah normal, 23 ke 24.9 adalah overweight dan 25 and above adalah obese. So, macam mana kita nak mengira BMI untuk seseorang? Don't worry, it's easy. You can actually Google search and type in BMI calculator. Di mana you can key in the ketinggian dan juga berat badan. The gender and the age tu tidak penting sangat because it doesn't affect your BMI. It's only the ketinggian dan juga the weight. So selepas you key in that, yang BMI akan ditunjukkan di sebelah kanan. So contohnya untuk yang ini adalah 31.6 dan atasnya ada satu yang in red color menunjukkan obesity class 1. Obesity class 2 is 35 and above and then 40 and above is class 3. So this calculator also boleh menunjukkan bahawa what is your ideal punya berat badan untuk your ketinggian dan juga berapa kilogram yang perlu diturunkan untuk mencapai BMI yang normal. So, yang ni agak senang guna and also it can give you a rough guide lah how many kg kena turun. So, why are we emphasizing this obesity very much? Sebab kalau overweight di mana BMI melebihi 25 atau obesity yang BMI melebihi 30, dia boleh meningkatkan beberapa masalah semasa pregnant. So, dia bukan sahaja boleh menjejaskan kesuburan tetapi meningkatkan risiko masalah semasa mengandung seperti darah tinggi dan juga kencing manis semasa mengandung, meningkatkan peluang boleh jadi miscarriage, di mana kalau obesity setiap 4 pasangan mungkin ada satu boleh berlaku dan berbanding dengan BMI yang normal dan juga darah beku boleh berlaku di dalam saluran darah. So next, terlalu tinggi or obesity or the overweight also is not really good. Kalau underweight atau low body weight also not really ideal. So the best is maintain dalam BMI yang normal. So untuk sesiapa yang mempunyai BMI of less than, kalau Asian is 18.5 dan juga menghadapi masalah kita rahim yang tidak teratur, dinasihatkan untuk menambah berat untuk meningkatkan kesuburan. So number 7 is a tight underwear, seluar dalam yang ketat, and this is applicable untuk lelaki. So seluar dalam yang ketat di golongan lelaki boleh meningkatkan suhu skrotum dan juga mengurangkan kualiti air manir. So selain itu, lelaki juga tidak digalakkan sentiasa menggunakan sauna panas ataupun hot tub. Because as I mentioned, sperma tu sangat sensitif, termasuk suhu yang tinggi.
And number 8, the prescribed over-the-counter and recreational drug use. Ubat preskripsi seperti some certain ubat tahan sakit atau over-the-counter ubat dan ubat tradisional boleh mengganggu kesuburan lelaki dan wanita. Dan anda perlu membincang dengan doktor dulu sebelum mengambil ubat tersebut. Betul, saya juga setuju bahawa wanita jangan ambil over the counter ubat untuk kesuburan. Soalan seterusnya yang kerap ditanya, doktor, ada apa-apa makanan atau suplemen yang perlu seseorang wanita ambil untuk meningkatkan peluang untuk hamil? Alright, soalan ini sangat penting dan marilah kita bincang dan mengamalkan pemakanan yang sihat untuk mengekalkan tubuh yang sihat. So this Mediterranean diet disyorkan untuk yang di mana kita boleh merujuk dan juga mengamalkan this diet, but of course you can implement dengan your local diet juga. So this Mediterranean diet asalnya adalah dari Southern Spain, Southern Italy and Crete. Dan Crete is salah satu pulau di Greece. Okay, apa yang diorang sentiasa mengamalkan adalah as their basic punya makanan adalah kebanyakan sayur-sayuran, buah-buahan, whole grains or bijiran, and then diorang guna minyak yang bagus iaitu olive oil, and also beans, nuts, kekacang seperti almond nuts, walnut, Brazil nut, pecan nuts and whatever nuts, and seeds like chia seed, flax seed, herbs and also spices. So ini adalah yang diorang punya asas from the daily meals. Kalau nak makan the nasi is more on the nasi perang, the whole grains and also ataupun what locally we can apply is the basmati rice di mana kanji yang lebih kurang. Dan untuk yang fish, ikan dan juga seafood, diorang ambil about 2 kali seminggu dan fish yang yang dikaya dengan omega 3. Untuk yang macam ayam, eggs and dairy also they will take, tetapi in the portion yang sederhana, like susu, keju. And the least that yang diorang ambil yang sangat kurang adalah the red meats and also the sweets ataupun sugary drinks or refined carbohydrates seperti yang dapati dalam cake or pastry, this kind of food. And minum air kosong at least 8 cawan setiap hari. And also make sure you have sleeping time yang memang sufficient in about 6 to 8 hours. And also tiap-tiap hari ada menjalani senaman or at least 150 minit untuk 1 minggu. Kalau you bahagikan untuk 5 hari, so every day you only need about 30 minit untuk bersenam untuk 5 hari dalam seminggu. Yang itu sangat penting untuk keep you alert and also your badan yang sihat dan juga metabolism yang bagus. So ini picture yang I just wanted to share. On the left, first 3 pictures is the one that we used to eat masa I dekat Australia for my training, di mana anda boleh nampak pelbagai jenis warna sayur-sayuran. And then I usually akan nasihatkan patient to makan 5 jenis portion of sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Kalau lagi bagus adalah 5 jenis warna yang berbeza seperti merah, jingga, hijau, kuning, ungu. Alright. And then the picture yang on the right side tu adalah I dapat recipe from the internet di mana anda boleh nampak yang sangat berwarna-warni. Of course, you can actually apply your local punya food seperti like tempe also sangat tinggi in protein and is quite good. Dal or curry in your makanan. Tapi guna olive oil or maybe this susu or yogurt replace dengan santan di dalam curry.
So, apakah kebaikan of this Mediterranean diet? Selain daripada dia bagi tubuh yang sihat and also more on the antioxidant food, dia boleh kurangkan risiko dapat masalah jantung dan juga kurangkan risiko metabolic syndrome seperti obesity, high uric acid and also some sleep problem, and also dia perlahankan penurunan fungsi otak, support the body weight and also to lose weight and become more healthy, dan dia juga support keseimbangan usus, microbiome dan juga sistem penghadaman yang bagus. Selain pada itu, dia juga support your blood sugar and also blood pressure, tekanan darah dan juga kolesterol. Dia juga menurunkan risiko tertentu seperti kanser usus. Just now, one of the question is about the supplement. Kalau untuk suplemen, folic acid adalah salah satu suplemen yang diperlukan dan anda perlu ambil folic acid jika anda merancang untuk hamil sekurang-kurangnya 1 bulan dan jika telah mengandung, ambil sehingga 12 minggu untuk mengurangkan risiko melahirkan bayi dengan kecacatan tube saraf atau neurotube defects seperti tulang belakang terbelah di mana kita panggil spina bifida, bayi tanpa tengkorak, in medical we call it as anencephaly, dan juga masalah tumbuhan dalam otak ataupun saraf tunjang. Dan secara umum 400 mikrogram sahaja folic acid diperlukan untuk setiap wanita. Itu secara umum. Dan terdapat juga beberapa keadaan yang anda perlu ambil folic acid as 5 mg which is a bit higher dose jikalau anda ataupun dengan pasangan ada masalah neurotube defects ataupun you have family history of the neurotube defect atau previously sebelum ni kandungan tu memang ada affected by the neurotube defect atau anda menghadapi masalah kencing manis, and when you have obesity of BMI more than 30, 5 mg of folic acid is needed, atau anda ada ambil ubat anti-sawan atau antiretroviral drugs for HIV. Alright. This is something interesting about this vitamin D3. Actually, the cahaya matahari adalah sumber vitamin D yang terbaik. Dan bila kulit kita terdedah kepada UVB dalam cahaya matahari, lemak kolesterol di bawah kulit boleh bertukar kepada vitamin D3. Namun begitu, kajian di Malaysia yang menerbit pada tahun 2022 tu menunjukkan semua bangsa kita memang kebanyakan ada masalah kekurangan vitamin D3. And this study is actually done in the female teachers in Kuala Lumpur dan sebanyak 67.4% yang ada kekurangan vitamin D3. Dan antaranya Indian telah dipengaruhi selama 80.9% kerana mempunyai kulit yang lagi gelap di mana diorang memerlukan lebih masa untuk penyerapan cahaya matahari. Dan followed by Malay 75.6% and Chinese 25.1% sebab kulit yang a bit brownish color or putih. So untuk kulit yang gelap, anda dinasihatkan untuk terdedah kepada cahaya matahari selama 40 minit setiap hari, dan kalau anda ada kulit yang perang 20 sampai 30 minit sehari, dan juga untuk orang putih ataupun yang a bit fairer in skin about 10 minutes per day. Satu lagi kajian yang di antara the Malay lelaki dan juga wanita, terdapat 87% wanita also menghadapi masalah kekurangan vitamin D3 kerana kurang terdedah kepada cahaya matahari kerana kena menutup aurat, dan berbanding dengan Malay men is about 41%.
Di antara golongan yang teenagers also from the 12 to 13 years old di negeri Perak, Selangor dan Kuala Lumpur also menyatakan bahawa 78.9% of them had vitamin D3 deficiency. So, apakah yang sangat penting pasal this vitamin D3? Actually, vitamin D kalau deficiency adalah boleh berkaitan dengan rintangan insulin dan juga menghalang ovulasi terutamanya di populasi polycystic ovarian syndrome. Dan vitamin D also mempunyai sifat anti radang dan juga immodulator nak menambah imunisasi dan ia juga sangat penting di golongan sesiapa yang menghadapi masalah endometriosis. Dan keperluan vitamin D3 untuk setiap hari adalah hanya 600 international unit sahaja kalau ikut kajian di Malaysia. Dan anda boleh mendedahkan kulit di bawah cahaya matahari yang seperti saya mention tadi, ataupun makan makanan yang kaya dengan vitamin D seperti keju, susu, telur, yogurt, biji ransaran pagi atau ikan salmon atau ikan selayang. Right. Sebelum kita pergi ke slide yang seterusnya, peserta boleh mengemukakan soalan yang berkaitan di ruangan komen Facebook MyGynae. Sesi soal jawab akan berlangsung pada akhir webinar ini. Okey, selain itu, adakah pasangan yang mengalami penyakit perubatan dapat peluang untuk menghamil? Untuk Dr. Chua. Alright, ini tergantung kepada masalah perubatan yang dihadapi oleh seseorang individu dan setiap orang ni adalah tidak sama. Maka wanita dengan penyakit kronik ni atau yang berhasrat untuk hamil boleh mendapatkan nasihat dan juga penilaian menerusi klinik pra-kehamilan di klinik kesihatan atau hospital berbakar KKM. Dan tahukah anda bahawa 1 dalam 10 wanita mempunyai penyakit tertentu sebelum kehamilan terakhir mereka, termasuk masalah tekanan tinggi, penyakit jantung, sawan, thalassemia, kencing manis, masalah thyroid, asma dan mengawalkan keadaan perubatan ni adalah sangat penting sebelum menghamil. Dan sebagai doktor, kita pun harap pesakit kita ni boleh mengandung dengan kandungan yang sihat dan juga ibu yang sihat. Terakhir sekali, Doktor boleh berikan sedikit nasihat dan sepatah dua kata untuk pasangan yang belum dikurniakan cahaya mata di luar sana. Alright, so this is going to be my last slide di mana is a take home message. Di mana ketidaksuburan ni boleh mempengaruhi 1 dalam 6 pasangan di seluruh dunia dan anda perlu melakukan hubungan seksual yang gerak iaitu setiap 2 hingga 3 hari. Setiap 2 hingga 3 hari untuk meningkatkan peluang untuk hamil. Dan juga mendapati nasihat doktor jika anda masih belum mengandung selepas 12 bulan percubaan dan selalu maintainkan healthy lifestyle and also pemakanan yang berkhasiat dan sihat and also maintain your body weight and BMI which is less than 25 dan juga sentiasa menjalani moderation intensity of exercise 150 minit seminggu. Right, itu sahaja saya punya perbincangan hari ini dan terima kasih. Terima kasih kepada Dr. Chua atas pembentangan yang menarik. Untuk mendapatkan e-seja bagi webinar ini, peserta diminta untuk tekan button Google Form yang akan dikongsi di ruang komen Facebook MyGynae. Peserta boleh mengemukakan soalan yang berkaitan di ruangan komen Facebook MyGynae. So, soalan yang pertama dari Cik Nafiza kepada Dr. Chua.
Soalan adalah, doktor macam mana nak bagi period datang tiap-tiap bulan? Ada cara tak nak buat selain ambil pil hormon turun darah period? Beliau sudah 1 tahun kahwin tapi tiada rezeki lagi. Okay, so terutamanya kita kena mencari apakah punca yang tidak datang period yang tiap-tiap bulan. Adakah sebab hormonal problem atau sebab ada PCOS ataupun masalah lain. So ini adalah sangat penting untuk mendapatkan rawatan dari doktor and kita kena investigasi apakah puncanya. Dan jikalau adalah sebab ovary yang means the hormonal imbalance, then sometimes yes, kita akan nasihatkan untuk ambil pil hormon untuk regulatekan your menses. Right? And then pada masa yang sama kita kena tengok ada tak risiko yang lain-lain yang boleh menambahkan masalah yang datang period ini yang tidak teratur. So you can actually seek advice dengan doktor and then we investigate and see. And selepas regulatekan the period, kalau okay, usually you can stop for few months untuk pemerhatian dan tengok apa you punya kitaran head yang seterusnya. Okey. Soalan yang seterusnya dari Cik Siti Natra, sekira dia ada PCOS, perlu ke saya start ubat? Alright, so for the PCOS, ubat ni ada beberapa jenis termasuk ubat hormon pill yang untuk regulatekan you punya period dan juga hormonal pill tu mempunyai anti-androgen punya ingredients dan kurangkan the testosterone level dalam badan, and also ubat yang lain seperti metformin yang mana kita boleh institute tetapi itu tergantung kepada setiap wanita dan juga apa masalah yang dikesan. Alright, so it's actually got to seek the doctor's advice and then baru kita boleh nak tahu sama ada apa ubat yang sesuai untuk di start. Okay. Selamat pagi, La Luna. Okay, soalan dia adalah, adakah pengambilan merancang keluarga melebihi 5 tahun boleh mempengaruhi kesuburan seseorang? Especially terutamanya menggunakan IM depo melebihi 5 tahun. Alright, untuk yang pil kaedah perancangan ini, terutamanya untuk yang injection Depo-Provera, ia actually selepas yang kita berhentikan the Provera IM injection, dia actually ambil masa 6 sampai 18 bulan untuk ovulasikan balik. Maksudnya dia memang ambil period yang lebih lama kalau berbanding dengan kaedah perancangan yang lain seperti di ubat hormon pill, the combined oral contraception yang lagi lama masa untuk mendapat balik the kesuburan. Nah, untuk macam yang COCP, all the combined oral contraceptive pills, selagi you stop pada bulan itu dan bulan seterusnya, the kesuburan telah resume balik. Kecuali IM Depo-Provera. Yeah. Okay, terima kasih Dr. Chua. I hope this is the last question. A question from the Cik Mehala. She's a bit confused about the body weight. If somebody with the body 130 able to conceive, but the one with the 86 kg got some complication to get pregnant. So, may I know what is the reason, doctor? Okay, so setiap individual memang tidak sama. And then sometimes when you look at the body weight itself, kadang-kadang dia ada kaitan dengan masalah perubatan yang lain juga. So if we were to say the normal punya body weight is actually, if you have a normal body weight kan,
kebangkaran untuk mengandung adalah lebih tinggi kalau berbanding dengan sesiapa yang ada BMI yang melebihi 30. So the complications tu is actually very case to case basis, di mana kita kena tengok the seluruh picture of one of the pesakit, and also nak tengok ada tak masalah yang lain semua, and also the family history and all these kind of things, and baru kita boleh correlate. But then the one yang body weight yang 130 kg yang boleh able to conceive by itself, also kita kena memantau sama ada masa pregnant ada tak related dengan complication yang lain. So every single individual adalah tidak sama, dan we usually will look the patient in a whole to identify apakah risiko risk factor of seseorang. Right? Walau bagaimanapun, kurangkan berat badan is actually to not for only for the infertility per se, tetapi for you to actually live more healthy and also kurangkan complications semasa pregnancy. Okay. Terima kasih kepada Dr. Chua. I think we have no more further question from the floor. Itulah saja untuk seksi Q&A. Saya harap semua soalan sudah dijawab. Untuk mendapatkan e-sijil bagi webinar ini, peserta diminta untuk tekan button Google Form yang akan dikongsi di ruangan dan Facebook MyGynae. Hona, sebelum tu kita ada okay. Soalan kita, we still have some more question to go lah, Dr. Chua. So from the Cik Siba, boleh doktor nyatakan hospital kerajaan yang menyediakan rawatan IVF di Malaysia, sebab tidak semua hospital kerajaan ada rawatan ini. Ya, in the KKM hospital, yang hospital kerajaan, yang dah sedia ada rawatan IVF termasuk from the north area, termasuk hospital Sultanah Bahia Alostar, and then the hospital Terengganu HS and Z. Then in the Selangor we have hospital Kuala Lumpur HTA. Then in Johor is the HS, I'm not too sure HSA or HSI, but one of the hospital kan, Petua. And also the HSA or HSI. HSA. Tapi in JB. There's a unit Boran. Alright. And also, of course, in hospital Raja Permaisuri Bainon Ipoh, yes, we do have IVF facilities. And in Sarawak is the hospital GH Sarawak, and also Hospital Likas in the Sabah. So even for the the Eastern Malaysia also, dua-dua negeri dah ada perawatan IVF. Dan untuk yang Hospital University, we have UKM, Pusat Perubatan UKM, and also Pusat Perubatan University Malaya. Okay. UPM, I think, they do certain amount of IVF. Yeah. Soalan seterusnya dari Puan Shimi, kalau tube the tube bengkak, berapa percentage probability untuk mengandung? Atau ada cara nak sumbuhkan the tube yang bengkak itu? Okay, so fallopian tube yang kembang ini is a hydrocephalus di mana didapati cecair di dalam fallopian tube. So untuk yang tu kita kena assess sama ada tube yang memang dah bengkak ini adalah sumbat ke tidak. Dan kebanyakan tube yang memang dah ada bengkak ataupun cecair itu ada berkaitan dengan sumbat fallopian tube. So if let's say dua-dua tube pun sudah sudah sumbat, the only way untuk untuk the kaedah untuk mengandung adalah through IVF. Sebab
The tube adalah salah satu highway mengangkut the telur and then pertemuan dengan sperma. So kalau dah block, there is no way the sperma tu boleh bertemu dengan telur. So hanya IVF sahaja yang boleh membantu dalam kaedah hamil. Dan so far tak ada lagi ubat yang boleh sembuhkan ataupun kejutkan the fallopian tube yang bengkak. Dan kalau menjalani IVF, mungkin doktor akan nasihatkan sama ada perlu removekan the tube sebelum IVF ataupun selepas IVF untuk meningkatkan the kadar kejayaan IVF. Of Okay. course, kita juga tahu apa penyebabnya lah yang fallopian tube yang bengkak adalah adakah sebab ada masalah penyakit kelamin before this ataupun endometriosis ataupun it's just the only cause. Yeah. Okay, one more question from Dede. Again, we go back to the obesity question lah. Kenapa obesity menyukarkan kehamilan? Adakah disebabkan masalah dalaman? Alright, obesity actually dia boleh berkaitan dengan fat toxemia, di mana because of the the bawah kulit, the fat tissue, dia ada more of this estrogen punya receptors and also dia boleh menghasilkan hormon estrogen iaitu hormon dominant in perempuan. So dia mungkin akan mengacau the hormone system in the badan, dan juga the fat tissue sometimes yang excessive boleh jadi subtoxin juga in the badan, and that's why dari segi untuk hamil ni dia memang akan mungkin the chances untuk getting the pregnancy tu agak sukar sikit. Yes. And also if the fat tissue yang terlalu banyak, sometimes when the toxin has been created, the antioxidant and also the oxidant balances are not really good in the badan, so dia tak boleh nak cope with the terlalu banyak punya toxin, and that's why it actually can affect the kesuburan. Okay. There's one question but we have answered the question before, but the peserta tak sempat untuk mendengar our jawapan. So she asked again, Nafiza, untuk macam mana nak bagi period datang tiap-tiap bulan selain makan ubat pil hormon? Okay, so this one is actually like I said before, kita perlu investigate and see apakah puncanya yang menyebabkan tiada period tiap-tiap bulan, dan puncanya melingkungi banyak sebab seperti hormonal imbalance from the ovary or the ovary reserve yang memang dah rendah, and also you have PCOS problem or the obesity and this kind of things. Kita kena investigate dulu, and then dari puncanya lah yang baru kita akan decide apakah ubat ataupun kaedah yang boleh untuk membantu dari segi period, untuk regulatekan the period. If it is found to be the hormone imbalance because of the irregular period, then sometimes yes, we do use the ubat hormon untuk regulatekan period. Okay. A small announcement untuk peserta, kita punya link kehadiran untuk webinar ini sudah tamat. Okay. So I think we're going to end our section very soon. Itulah sahaja untuk seksi Q&A. Saya harap semua soalan sudah dijawab. Sebagai kesimpulannya, buat pasangan yang baru kahwin atau belum dikurniakan cahayamata, marilah kita cuba ikut apa yang Dr. Chua disarankan tadi.
Setelah mencuba dalam tempoh waktu yang disarankan, maka ayolah mendapat pendapat dan nasihat doktor pakar bahagian reproduktif atau kesuburan dan selanjutnya mendapatkan rawatan yang sepatutnya. Itu sahaja pada hari ini berkisar topik Petua Mudah Hamil. Semoga semua ilmu yang kita peroleh pada hari ini dapat membuka minda dan pengetahuan kita mengenai masalah kesuburan dan semoga memberi manfaat kepada kita semua. Baik. Okay, Terima so kasih semua. jumpa lagi pada siri webinar Facebook MyGynae yang akan datang. Jumpa lagi. Thank you. Thank you, Dr. Chua.